Sekarang buka muka surat 54 a uh, iaitu a uh, mari kita tengok iaitu badan eksekutif ialah badan pemerintah yang melaksanakan kuasa eksekutif mengikut perlembagaan persekutuan uh, jadi badan eksekutif peringkat kerajaan persekutuan ialah jemaah menteri manakala badan eksekutif peringkat negeri ialah Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri. Okey, mari kita tengok jemaah menteri ataupun kabinet. Ah, eh. Okey, satu jemaah menteri terdiri daripada yang yang utamanya adalah Perdana Menteri dan menteri seperti Menteri Kewangan, Menteri Pendidikan dan Menteri Kesihatan. Tugas utama jemaah menteri mengubal uh, mengumbal dasar negara dan melaksanakan pembangunan. Okay. Uh, Perdana Menteri mengetuai jemaah menteri memilih kerajaan dan menjalankan pentadbiran pada peringkat kerajaan persekutuan. Ha. Jadi, ya, menteri mengetuai kementerian untuk melaksanakan dasar kerajaan yang diputuskan oleh jemaah menteri. Okay. Anggota jemaah menteri berpegang kepada prinsip tanggungjawab bersama secara kolektif kepada parlimen. Setiap menteri mesti mempertahankan keputusan yang dibuat oleh jemaah menteri. Sekiranya seseorang menteri tidak bersetuju dengan dasar kerajaan, beliau hendaklah meletak jawatan sebagai ahli jemaah menteri. Okey. Okey kita tengok iaitu sistem jemaah menteri Kesultanan Melayu Kelantan. Okey. Apakah ha, yang uh, terkandungnya iaitu sistem jemaah menteri Kesultanan Melayu Kelantan. Pada abad ke-19 Sultan Muhammad II membentuk sistem jemaah menteri bagi melicinkan pemerintahan Kesultanan Melayu Kelantan. Lapan badan jemaah menteri ditubuhkan pada pada setiap satunya dianggotai oleh empat orang pembesar jemaah menteri tersebut terdiri daripada satu jemaah penasihat negara, jemaah menteri istana, jemaah menteri keadilan dan kehakiman, jemaah menteri dalam negeri, jemaah menteri luar, jemaah menteri Perber Perber perbendaharaan jemaah Menteri peperangan dan jemaah Menteri pentadbiran dan peng pengim uh, pengimrahan negeri ya. Okey kita tengok foto menunjukkan istiadat pengangkat sumpah jawatan dan setia uh, setia serta sumpah sim, simpan rahsia sebagai Perdana Menteri ya. Okey, Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Mari kita tengok apakah yang dikatakan majlis uh, mesyuarat kerajaan negeri. Satu iaitu pada peringkat negeri, kuasa eksekutif terletak pada sultan atau raja atau yang dipertua negeri. Bagi negeri di Semenanjung Malaysia, kuasa eksekutif, kuasa eksekutif ini dilaksanakan oleh Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri atau Exco, Exco iaitu Executive Council, Executive Council ataupun seringkasnya Exco di Sarawak, di Sabah, badan Eksekutif Negeri dikenal sebagai Kabinet Negeri. Okay, jadi pentadbiran Kerajaan Negeri diketuai oleh Menteri Besar atau Ketua Menteri. Sekarang Soalan kebat nah, soalan kebat mari kita membuat latihan sedikit diaitu ah, mengapakah jemaah menteri berpegang pada prinsip tanggungjawab bersama? Berikan jawapan anda. Saya ulangi sekali lagi, mengapakah jemaah menteri berpegang pada prinsip tanggungjawab bersama? Berikan jawapan anda, okey? Sekarang Buka muka surat 55 iaitu mari kita tengok tentang badan kehakiman ah. Okey, badan kehakiman ah, ialah badan yang bertanggungjawab mentafsir dan melaksanakan undang-undang serta mempertahankan perlembagaan persekutuan. Jadi itu adalah uh, maksud iaitu tentang badan kehakiman. Saya ulangi lagi sekali, badan kehakiman ialah badan yang bertanggungjawab mentafsirkan dan melaksanakan undang-undang serta mempertahankan perlembagaan persekutuan. Okey. Okey. Badan kehakiman diketuai oleh siapa? Ketua Hakim Negara iaitu kuasa badan kehakiman dilaksanakan oleh mahkamah. Okey. Nombor dua pula iaitu Hakim dilantik untuk memastikan sistem kehakiman dan keadilan ditegakkan di negara kita. Poin ketiga iaitu peranan badan kehakiman adalah untuk mengadili pertikaian antara pemerintah dengan rakyat maupun sesama rakyat. Dan juga badan kehakiman juga menyelesaikan konflik kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan. Ha? Okey, fungsi badan kehakiman bergantung pada apa? Status mahkamah yang terdiri daripada mahkamah atasan dan mahkamah bawahan serta mahkamah khas. Ha? Iaitu saya ulangi lagi sekali, fungsi badan kehakiman bergantung pada status pada status mahkamah yang terdiri ha? yang terdiri daripada mahkamah atasan dan mahkamah bawahan serta mahkamah khas. Selain itu, terdapat mahkamah pada peringkat negeri uh, iaitu uh, mahkamah syariah serta mahkamah anak negeri di Sarawak dan Sabah. Okey, kita tengok gambar saja iaitu hierarki badan kehakiman Malaysia iaitu yang tertinggi adalah Mahkamah Persekutuan di bawahnya Mahkamah Rayuan ha. lepas itu Mahkamah Tinggi Melaya dan Mahkamah Tinggi Sarawak dan Sabah selepas itu Mahkamah Seksyen dan akhir sekali Mahkamah Magistrate ha. iaitu dibahagikan iaitu mahkamah atasan dan mahkamah bawahan. Okey. Hakim ah, ha. kita tengok. Hakim hakim mestilah bebas daripada pengaruh politik bagi memastikan badan kehakiman sebagai institusi keadilan. Hal ini dapat menjamin integriti badan kehakiman sebagai badan yang bertanggungjawab menjamin keadilan sosial demi kesejahteraan rakyat. Sebagai individu yang mempunyai hak yang dijamin oleh perlembagaan, kita seharusnya memahami kepentingan menjunjung prinsip keluhuran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang seperti yang tersurat dalam rukun negara. Okey, jadi ya, pengasingan kuasa dalam pemerintahan negara penting untuk mewujudkan pemerintahan yang adil dan saksama. Jadi, ya, pengasingan kuasa dapat membentuk konsep semak dan imbang dalam pemerintahan supaya kuasa pemerintahan tidak dikuasai oleh seseorang atau sesebuah institusi ya. Okey, mari kita tengok informasi. Mahkamah khas, saya ulangi lagi sekali, mahkamah khas uh, tidak terletak dalam hierarki mahkamah biasa antaranya mahkamah khas raja-raja dan mahkamah tentera. Okey, sekarang mari kita tengok aktiviti ya. Okey, kita buat aktiviti di kelas ataupun kita buat di sini. Bayangkan ah padang di sini cantik kita boleh buat aktiviti di sini <laughs> iaitu um, dengan merujuk pelbagai sumber. Okey, bandingkan bidang kuasa Mahkamah Tinggi dengan Mahkamah Seksyen dan Mahkamah Magistrate. Okey, bentangkan dapatan anda di hadapan kelas. Saya ulangi lagi sekali. Okey, dengan merujuk pelbagai sumber. Okey, bandingkan bidang kuasa Mahkamah Tinggi dengan Mahkamah Seksyen dan Mahkamah Magistrate. Bentangkan dapatan anda di depan kelas.